Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Nur Syakira, pengacara Stamat TV TV PSS SMK Sultan Ahmad Kuala Terengganu. Hari ini 16 Mei 2022 adalah tarikh bagi sambutan Hari Guru di seluruh negara dan di sekolah kami. Bagi mengetahui aktiviti yang berlangsung dengan lebih lanjut, mari kita bersama-sama dengan saudari Aulia. Assalamualaikum cikgu. Assalamualaikum. Macam mana dengan sambutan Hari Guru tadi? Seronok? Sambutan Hari Guru pada tahun ni cikgu dapati begitu menyeronokkan, ya, meriah dengan kerjasama daripada guru-guru dan juga daripada pelajar-pelajar SMK Sultan Ahmad. Okey. Sambutan Hari Guru pada hari ini amat memberangsangkanlah kata. Cikgu tengok dari segi luaran begitu meriahlah daripada pelajar dan guru masing-masing. Penganjuran daripada sekolah begitu meriah melalui pagi tadi rombongan motor daripada cikgu-cikgu ke dewan, sambutan kompang daripada pelajar-pelajar dan jamuan hari raya yang disediakan amat, cikgu tengok sini makanan sedap. Seorang murid. Jadi boleh tahu bagi tahu saya bagaimana awak nak buktikan rasa hormat pada cikgu awak? Saya kalau nak rasa hormat ke cikgu, kena itulah selalu ikut cakap cikgu, hormat cikgu. Kalau lalu depan cikgu kena tunduk sikit. Apa tema Hari Guru pada tahun ini? Tema Hari Guru pada tahun ini ialah Guru Tunjas Sekolah Sejahtera. 1, 2, 3. Alhamdulillah, selesai sudah melalui sambutan Hari Guru pada tahun ini. Sambutan yang sederhana namun cukup meriah. Saya Wakil Kursus Tamat TV dan seluruh pelajar SMK Sultan Ahmad ingin mengucapkan selamat Hari Guru buat semua insan yang bergelar guru di seluruh negara. Guru Tunjang Sekolah Sejahtera. Sekian sahaja daripada saya, Nur Syakira binti Muhammad Syawak Suri, melaporkan untuk Tamat TV. Informasi memacu transformasi.